Jalan. Woohoo! I promise that you'll never find another like me. Assalamualaikum. Woo! Hari kita ke mana? Secret location. Okay guys, so hari ni kita nak pergi Penang. Woohoo! Apa? Kita lambat. Oh. Sekarang kita dekat air mana? Gunung Semanggul. Tak tahu lah yang mana. Lagi berapa minit sampai Penang, Mal? Satu jam. Sejam sampai Penang. So, jumpa anda dekat Penang Bridge nanti. Wow, Say Geronimo. Say. Kita dah sampai dekat Penang Bridge. Woo! Tinggal atas lah, oi. Allah. Excited. Anak, apa perasaan anak bertandul datang Penang ni? Excited to eat, man. Woo! Okay, dah sampai Hamidiah. Nap. Woo! Bifa dengan Mal tengah cik parking. Dah lah, Bifa drop. Betul lah. Hey. Hello, waiter. Woohoo! Yummy. Kawan apa? Kita ke mana? Hamidiah. Wow. Terbaik. Kita ada orang kelima dah. Kita nak pergi cendol Teochew. Kita nak ada kita punya cendol. Sedap, bro. Kau nak rasa? Okay guys, dah sampai dekat kita punya hotel. Bukanlah hotel, but apartment. Okay, dah sampai. Mana sea view dia tengok? Sea view guys. Scam. Ni kenapa? Wow, sun kiss. Oh, dia ni yang garang tadi. Mana? Dukun. Dia cakap main. Oh, main. Tak boleh ke nak main-main? Dah tegur weh. Nampak tu betul dia. Dia kejar. Oh, dah sampai dah. Wahoo! Manchester. Lagi Manchester ke dek? Bawa luggage. Okay guys, so ni situasi dalam kereta. Orang kat belakang. Afrika. Kita boleh muat. Tak dah, baru sampai. Korea baru sampai sebenarnya. Okay, we are the beach. Woohoo. At the beach. Okay, kalau tak kita duduk sini dah. Tapi semua salahkan siapa? Salah Pah. Kalau tak lama di sini. Okay, malam ni kita lagi dinner dekat tepi jalan. Sempat. Dah tutup dah tapi dia buka untuk kita je. Private restaurant. Ini kat mana? Bunga. Tanjung Bunga. Hari ni Afika yang bawa makan. Tak sedap salahkan dia. Ya. Makan malam ni. Sedihnya. Ada toge. Allah. So, baru lepas makan. And then, makanan dia macam tak okey lah sebab ada toge. Hey, ruin appetite aku. Tapi habis kan? It's not my fault kan? Okay. Boleh makan kan? Tak ada abang tu. Kata dah tak nak togi, tapi bagi juga togi. Tak apa. Tak apalah. Rezeki tak ada. Dah. Okay guys, kita nak balik. Semua dah penat. Lepas makan terus ciao. Aktiviti kita pada malam ni nak pergi avatar semua tu. Ciao dulu. Keluar laut. Siapa kalah kena banyak tercanai. So, kita Syahira. Ima Rosli. Anas Amini. Okay, main saksikan mainan ni. So sekarang ni sama ada anak atau Iman banjau tercanai su. Wahoo! Uno. Oh. Wah. Tak biru. Uno game. Wah. Tercanai. Barang saja. Oh, kena buat lagi ya. Guys, pada pagi hari ni kita makan dekat Gemas terus. Makan di sana. Explain kat kita orang apa yang kita tengah makan ni. Cheese slice, telur goreng, ayam, kuah banci. Memang ada bagi cheese kan? RM7 je guys. Belanja. Thank you. Belanja sebab ikhlas ke apa nak? Sebab kalah. Okay, Mal. Pada gimana Mal? SK. Wow. Terlepas. Eh. So kita dah sampai dekat mana Pak? Escape. Itu je. Habis tu dah nama dia Escape? Tak.
Kau punya lah. Kita sini sebabkan dia tau. Nak pergi sikit. Astaghfirullahaladzim. Itu tak excited. Itulah tu. Aduh mak. Kepala dia ni. Diam lah. Ya Allah. Rumah tak cantik sebab dia. Mata tak sedap sebab dia. Ini semua buat hal tak tahu kenapa. Aku je tak buat hal. GoPro atas mic kereta. Tengok ni. Ya Allah. Itulah. Okay. So dah masuk sikit. So kita pergi locker dulu. Nak book locker. And then kita nak. Dia start aku 10 sebenarnya. So kita awal lagi. So tengoklah apa jadi. Jadilah. Okay, so now we're on the way to the dry land. Adventure park lah. Huh? Oh, adventure park. Nama dia. Sorry, silap. So now we're gonna take the few flight of stairs to get to cross over the bridge and we're heading over to the adventure land. So hari ni kita naik this thing. Entah apa benda nama dia. This is level 2. Level 2. Go Syaira. Syaira. Bye Syaira. Okay, Mai pula nak naik Mai. Come on, Mal. Go Syaira. Mal. Okay tak, Mal? Okay tak. Nak rescue tak, Mal? Okay, sekarang ada sesi motivasi. Come on, Iqmal. Let's go, Iqmal. Betul ni, tak lepas-lepas. Weh, serius lah. Mana otak abang nak tarik dia tu? Okay guys, Iqmal dah start. Abang tengah tarik. Gomal! Weh, brother! Cover muka, kontrol baco. Kontrol baco, man. Aku. Saya lepas, saya lepas. Ciao dulu guys. Takut je. Sekarang part beast pula. Wow, part beast. Wow, wait, space. Dekat Anaf itu pula, Anaf. Let's go, Anaf. Wait. Ye do. Go Afika. Oh my god guys, cuaknya. Cuak tu. Okay guys, baru sampai. Baru habis. Dia tak penat tau, cuma dia scary sebab dia shaky sikit. Takpelah. Ready? Set. Go. Alamak. Go Afika. Woo! It's my turn now. Dah ke? Okay, alright. Here I come. Woo! Hell yeah, baby! Fly! Aduh, sakit bodoh pokok. Wait! Shit! Where's the net? Oh my god, oh fuck! Okay. So nampak tu kita flying fox. Okay, jump! Okay, ready? 1, 2. Tangkap dia, tangkap! Nah, macam penat nak mampus. Okay, how was it? Wait, tolonglah cut. Hold it. Okay. Yahoo! How was it? Bad for flying fox. Okay guys, so kita mau habis flying fox semua benda-benda tu. Sumpah penat. Inilah langsung tak boleh. Tapi best. Orang tu kena tarik dia. Memanglah best kena tarik dengan orang. Penat tu. Jatuh penat. So, sekarang Afika pula jatuh topi. Macam pula lah musibah kena lalui. Oh, my God.
Okay, buat habis screenshot. Man, best screenshot, man. Best? Best record. Best. Okay, Fika, best screenshot. Best. Tapi seriously, rasa ni. Macam, ya Allah. Masa jatuh tu memang. Muka aku buruk. Entah. Tak, semua orang buruk. Aku tak tahu. Muka aku lawa je. Okay guys, so kita nak masuk A-Maze. Sama dia A-Maze. Jadi kita kena cari jalan keluar. Oh, kecil jalan keluar. Ciao. Hai nak. Hera boleh Hera. Ni ada bunyi. Ah! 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 Okay. Nak makan? Sekejap. Sekejap, sejalan ni. Eh, bagi Ira lampu. Oh, kena berangkat. Nak berkaca dekat Mal? Tak Mal, ada. Mal, belakang tak ada. Oh. Tak apa, jalan lah. Ada ular, kan? Ah! Apa bodoh? Sini. Apa bodoh? Ada ular, kan? Ui, babi. Geli bodoh. Geli bodoh. Kenapa? Ni. Ciao, ciao, ciao. Ciao, bodoh, bodoh. Kanan ni apa bodoh? Ada tengkorak. Ini sempit dia, Mal. Ini susah sikit tau. Oh, ada tengkorak, ha? Mana? Weh, betul tu. Siut tu. Mana Afika? Jom sini. Ada kat sini. Kenapalah kita kat sini, ya Allah? Betul-betul escape sial. Steady lagi. Dah pukul saya. Dah semua dah ke? Belum. Depan sikit. Aku tak nak main slide yang ada air. I think this is the end. Wait, dah habis. Kiri. Tak, ini sumpah tempat kita naik tadi. Geli kat atas. Ada apa pun atas aku. Kau memang. Yeay, we made it. Yeay. Ya Allah, abang masih. Penat. Sekarang on the way nak pergi Turbo Rider naik Pajero. Dah sampai dah dekat Turbo Rider. Wahoo. Yeah. Okay, tu jumpa anda bila kita nak naik. Wah. Okay, nak gerak dah guys. Mana tak dapat saya dah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak, lembak lah. Tolak. Awak semua. Go Power Rangers. Penat. Oh, sangkut lah.
Lagi. Dia bergerak, dia bergerak. Tolong. Okey. Satu, dua, push. Woo! Kita lagi. Cek gue dah. Woo! Weh, dia berair, bodoh dia dah berair. Woo! Dapat rasa yang ni je. Woo! Habis tak lagi mula. Berada tu mana berada tu? Maaf, penat bang. Kering bang. Okey, tak apa. Okay. Bang, kalori hilang banyak tu. Kalori. Tolak trek di tadi. Manual. Apa dah sampai dah tu? Bapak. Aduh. Okey, dah habis dah guys. Itu je. Dapat rasa kat situ je weh. Penat tu, sakit badan ni. Semua orang sewa semua benda kat sini. Escape. Ni seluar. Ini baju. Korang ambassador escape ke lah? Hi guys. So sekarang kita nak mandi. Okay guys, kita nak pergi naik slide. Cakap hai semua. Hai. Tak tahu siapa ada dalam vlog ni tapi pernah tak korang lah. Woohoo. Oh my god. Oh my god. Hai geng. Hai. Hai. Jauh. Kena mata aku tertinggal. Bang, kat mana? Apa isi balik? Stabilizer. Hai. Nak okey nak? Nah. Allah. Mal okey? Swimming je lah kat dalam lazy river ni. Bukan. Okey. Mal, okey tak tu? Mal, tak. Pelampung dua pun tak ada tampung dia. Okey, kita ada Syahira. Okey. Get ready. Alamak. Brother. You go down with the rest. Uish. Close up. Hey guys, so tengok ni aku. Ya Allah, sister. Okay guys, pagi tu kita nak racing. Siapa kalah belanja apa makan malam? Makan malam. On tak on. Siapa kalah guys? FIFA. Dinner is free and serve. Hey guys, so sekarang kita oh my god. Kita nak macam chill je. Nak macam mandi main slide. Sliding time. Hello. Hello. Hi. I dengan girlfriend I hari ni. Okay guys, ni mungkin video terakhir sebelum bateri habis. Cakap bye guys. Bye. Best tak escape guys? Best. Datang lagi? Semua ni pa belanja. Hari ni kita makan nasi Milani. Basically it's just rice and ada fries and ada chicken.
and all this, and then gravy. I think it's cheese, I don't know. But it's gonna be good. Balik dulu, gang. Ciao. One down, five to go. Masyarakat, have fun. Belajar esok. So kita mau balik lepas makan dari Kapitan. Tadi kita nak cari kedai dessert, but then mostly dah tutup. So now kita pergi Starbucks je because we're so subang. Penat bah? Penang. Penang cakap Starbucks. Nak beli cup. Nak? Ya nak, cup kau. Dah habis dah ya, aku nak ambil gambar. Eh, aku nak tukar. Tukar apa ni? Bila nak beli, aku nak pH tu. Ya, Fika. Beritahu kita orang apa jadi. Sejuk tu. Mana ni, Uno? Saya dapat lucky draw. Saya dapat quantum ring. Tak payah cek hati. Orang memang kena bayar pun. Fika, cuba beritahu kita orang what's the tea. Actually, I was supposed to get a free drink. But then, website crash. I tak tahu, website tak appear. So, no free drink. Tapi I kena claim within 14 days. Yeah. Eh, 14 days lama tu. Hah? Lama? Sekejap ke? Hi guys, so malam ya update. This is our last night in this apartment. We're gonna go to sleep soon. Soon lah, in maybe 3 or 4 more hours. Yep. Now it's and then we're gonna wake up around 8:30. Eh, not wake up lah, but you know, go check out around 8:30 AM. I think that I'm just gonna go to sleep and then just see you guys when there's something interesting to show you. Pagi ni kita nak check out lah. Sedih tak? Sedih tak, Man? Ha? Tak cukup lah nak tambah lagi mana. Kaya Rifu. Sedih tak nak balik? Sedih lah. I dapat join you guys. Kita nak pergi food venture. Saya nak pergi. Okay. Jumpa je lah bila kita dah habis check out. Okay guys, pada pagi yang indah ni kita makan dekat mana Pik? Tabi Wok. Makan apa kat sini? Kuih Tiao. Okay, makan dulu guys, makan dulu. Makan, makan. Okay, back here again. This time no queue. Tas makan kau, Fika. Yeah, yeah. Guys. Nak sama-sama boleh? Boleh. Nak sama-sama. Sama-sama. Okay guys, so sekarang ni kita dekat. Kat mana, Pik? Kat mana? Apa? Armenian Street. Armenian. Armenian Street. Street. Makan apa ni, nak? Okay lah, sepanjang. Fruit meat. Nasi. Lemon and... Fruit meat. Okay. Lemon and dragon fruit. Yummy. Boleh kong. Jatuh. Refreshing. Okay, sekarang kita habis shopping. Pisang. Anak-anak, shopping mana? Barang? Lambek. Okay. Sekarang gimana, Pak? Nak pergi mi sotong tapi kita tak tahu lah. Okay. So, jumpa anda bila dah jumpa. Mi sotong. Allah. Woohoo, mi sotong. Okay, so kita orang cik. So sekarang ni bye, Penang. Kita orang dah dekat Bridge Penang. Nak grab to Ipoh. Bye Penang. Bye, bye Penang. Kita nak sampai dekat Ipoh. Tengok, eh siapa ni? Eh? Kenapa ada lagi? Bukan dah balik ke? So kita nak makan dekat Lasu Banjir. Ganja-ganja mabuk. Kita kasi panggil dekat Ipoh. Wah. Oh my god, sedapnya. Kita dekat Bebal Pah habis makan nasi banggai. Nak ni weh. Nak kita nak pergi cari cheese tarik Pah ni. Mai, alright, alright. Hai. Hai. Okay guys, dah jumpa kedai dia. Dah jumpa dah. Pah happy. Pernah cari, tadi dah koyak dah. Bagus lah, Anaf lah. Ayah macam kau tak perlu tanya. Anaf. How to eat kuma? Bite meat and pulmi. Yes, sebab. Okay, 1, 2, 3. Wow. Dah gigit dengan kau. Ini je. Kita buat tu ini je. So dah habis. Dah habis. Nice, balik. Nak boleh balik dah. Boleh balik. Okay guys, so we're gonna go home after this.
So that wraps up our Penang and Ipoh vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, comment down below. Okay, Max Macool, signing off. I'm all the way up. Iman dengan Anaf nak tunjuk satu dance routine. Okay. Sebab Anaf sekali lah. Ah!